pegawai sains pemakanan atau nutritionist di Kementerian Kesihatan Malaysia berperanan memberi perkhidmatan pemakanan di peringkat klinik kesihatan, hospital dan juga community. Perkhidmatan yang diberi merangkumi aktiviti berbentuk advokasi, promosi, pemulihan dan intervensi pemakanan. Pelaksanaan program dan aktiviti pemakanan mensasarkan semua peringkat umur dari ibu hamil, bayi dan kanak-kanak sehingga ke warga emas. Untuk mendapatkan maklumat lanjut mengenai bahagian pemakanan dan ingin berinteraksi dengan nutritionist di Kementerian Kesihatan Malaysia, sila layari laman sesawang dan media sosial bahagian pemakanan seperti yang tertera.